Salam guys. Okay, hari ni kita tengok R1M 2020. Tinggal satu unit saja lagi. Yang tinggal ni nombor 0481. Okay, motor ni daripada UK spec. Yamaha claim 200 horsepower. Full carbon. Full carbon daripada depan. And then belakang pun sekarang ada carbon. Okay, yang latest untuk 2020 ni ia gunakan new electronic suspension all-in. Lepas tu dia pakai new all-in NPX anti-cavitation gas fork. Dia pakai gas fork belakang ni. Yang depan all-in ni dia panggil apa ni, electronic racing suspension. M ni dia punya wheel set dia magnesium. Ini dia magnesium wheel. Cuma dia tak pakai Brembo lagi, dia pakai Nissin. Sama juga dengan master cylinder dia. Okay, features yang baru dia ada dua features. Kita tengok yang baru dia ada dua features, iaitu brake jamban. Okay, dia ada yang latest yang ni. Braking control dengan EBM ni, engine brake management system. So dia ada dua ni. Yang lain ni dia sama 2018 ni. Dia ni banyak features ni, macam-macam ada. Okay, kita try start.